dalam ladang kelapa sawit milik persendirian. Di bawah timbunan bukit-bukit kecil ini, terletak di kiri dan kanan jalan raya baru Semeling Merbuk dalam ladang kelapa sawit milik persendirian. Di bawah timbunan bukit-bukit kecil ini, pernah menempatkan kehidupan sebuah komuniti manusia bertamadun yang mengamalkan konsep sosio-ekonomi dan perdagangan yang sangat penting di rantau Asia ketika itu. Sungai Batu di Lembah Bujang Kedah adalah mewakili sebuah kerajaan Kedah tua yang telah bermula sejak abad pertama Masihi lagi. Ia mungkin mewakili sebuah kerajaan yang berasaskan industri besi untuk diekspor. Fasa 1 dan fasa 2, di mana di kedua-dua tebing sungai kita temui tinggalan ataupun runtuhan daripada jeti yang antaranya ialah bahan besi yang kita temui. Ianya kini menjadi lebih kukuh dengan penemuan pelbagai fungsi tapak di Sungai Batu yang menggambarkan wujudnya sebuah kerajaan kuno. Ini adalah penemuan yang sangat-sangat penting. Selain berfungsi sebagai tempat hentian pedagang, Sungai Batu juga menjadi pusat pengedaran barang dagangan. Kedudukan Lembah Bujang dan Sungai Batu yang strategik menjadikannya pilihan laluan perdagangan Timur Barat. Jumpuan inskripsi peradaban kuno Buddha Gupta secara tidak sengaja di Lembah Bujang oleh pengkaji British Captain James Lowe telah membawa kepada bermulanya penyelidikan arkeologi di kawasan ini, menemukan beberapa bukti tamadun di Sungai Batu. Umumnya, tiada gambaran yang lengkap dan saintifik dicatatkan. Kita selepas menziarahi pusara Sultan Muzaffar. Sekarang kita dekat Lembah Bujang, tapak arkeologi, cari asal-usul leluhur kita, tamadun awal kita, zaman Kedah tu, zaman sebelumnya ni. Oh, ikan. Sambil-sambil lalu. Inilah tamadun kita dulu. Luas tamadun ni lepas pada sebab dia kiri kanan jalan ada, dalam 1 kilometer lebih kiri kanan jalan, sebelah kanan pun ada. Berkelintang beriring megah, menari angin di bukit permai. Langkahku ini waris pusaka, darah berdaulat tak bisa tercicai. Terpahat kisah zaman berzaman, tersurat dalam kitab sejarah. Anak pertiwi tak pernah tenggelam, jiwanya hidup bersulam maruah. Gemersik bayu dari gunung tua, membisik wasiat nenek moyang kita. Tak hilang di lembah dunia, biar empuh gelora maya. Pusaka lambang berkibar setia, terpacak teguh di tanah merdeka. Tak runtuh di padang perbuana, biar mentari jadi bara. Anak Melayu darahnya raja, berkasta jiwa, berjiwa bangsa. Rentak rebana menyambut langkah, langgam lama bersulam doa. Biar zaman berputar lelah, bulu bayang tak luntur setia. Disusun adat dijunjung titah, lemah lembut bukan hina. Tapi bila tercabar maruah, bulu bersambut pantang menyerah. Ketika pusara keramat menyiram jiwa dengan semangat azimah. Tak hilang di lembah dunia, biar sejarah dicincang luka terbuka.
tertulis kata anak watan. Majoriti pengusaha adalah dari orang tempat. Jadi menghigai derita biar seribu durjana melati. Okey, bagaimanakah perasaan puan? Cerita sikit pengalaman. Adik, apa perasaan adik bila dapat sampai ke sini? Cuba cerita sikit pengalaman. Seronok sebab dapat tahu tentang lebih dalam mungkin tentang sejarah kerajaan awal macam ni tentang Kedah Keluar. Okey, apakah harapan adik untuk generasi adik? Apakah harapan adik? Saya rasa datang sini banyak faedah dia sebab daripada orang tengok dia macam ni tengok. Kita dapat tahu lah lebih asal usul kita kan. Okey, terima kasih. Datang daripada mana ni? Datang daripada Bukit Bahayan. Oh, Bukit Bahayan. Okey. Terima kasih. Itu je pendapat adik ni. Terbaik. Itu saja daripada saya di tapak arkeologis Lembah Bujang, Sungai Batu. Menziarahi Langkahku ini waris pusaka. Assalamualaikum. Darah berdaulat tak bisa tercicai. Terpahat kisah zaman berzaman, tersurat dalam kitab sejarah. Anak pertiwi tak pernah tenggelam, jiwanya hidup bersulam maruah. Mak, apakah perasaan mak? Hari ni mak rasa sayu, rasa gembira, terharu sebab hari ni mak dapat melihat betapa gigih dan cinta orang dulu. Kita ada tamadun yang membangun. Pacak teguh di tanah merdeka, takkan tapi merah durjana biar berkecai. Jasad fana anak Melayu, sinar pusaka warisan walau tak bersenjata, takkan tapi merah durjana biar berkecai. Jasad fana anak Melayu, sinar pusaka warisan agung, kekal selamanya.